mati kau. Buang deh. Tembulung. Ada kap, tutup ini. Tapi mereka tangannya. Malin bak pedro.
Fabio enggak? Pedro. Paham menunggu dulu Pedro. Paham dulu dulu, paham gol biar ke hole mulu. Cek paham di hole. Eh, Pedro. Kena tuan nak bangga ni. Baik kat mahul volume nak. Mantap mu eh, tiada lagu kat mahul volume. Thank you.
Tidak kapok. Atahe getol beton, atahe. Pal bakwan duroy bane yen pal bakwan duroy bane pal bakwan duroy bane.